Morning. Kita Jakarta gini ya. So ada benda kita nak buat sikit. So nanti kita update. Right? Gang, aku tak nampak AK Boss lah kat airport ni. Di mana-mana dia gang. Dia dah macam diterjur di mana-mana. Padu AK Boss. Dia paling tinggi dia di antara ramai-ramai tu. Padu. Lambayang kasih orang kata. Lambayang kasih. Jernih muka gang, jernih. Member lagi mana pagi-pagi ni? Pagi. Kau berapa ni? 7. Padu. Ramai hari ni gang, ramai pagi ni ya. Ramai. Pukul 7 pagi ni tak tahu lah ada orang berkumpul kat airport Abang Mei, ada Syam, ada. Aku risau dia orang ni. Kalau Abang Mei ada, aku goyang. Cap eh. Tengok kereta bang. Aku kalau Abang Mei ni, aku goyang. Risau takut dia ajak tengok kereta kat airport. Dia projek dia lain macam. Ada pun tengok kereta. Kalau Aqua dengan Acap tak goyang sangat. Aqua, Acap, Abang Mei tambah seorang. Tak goyang. Tiba-tiba Abang Syam ada. Abang Syam lagi goyang. Lagi pelik. So aku ni hantar diorang ni, selamat jalan, selamat pulang semua. Bek sama macam terbalik ni. Bek sama. Bek kewangan, kewangan. Aku risau kan ni nak hantar apa pekin ni. Kita hantar apa pekin. Semoga selamat pergi, selamat balik lah. Tahniah di atas orang kata perkahwinan yang kedua ni. Tahniah Aqua dengan Abang Mei, dia sama-sama pilih hari pun sama-sama. Tahniah Abang Mei. Pandai dia lari. Dia pusing. Tahniah Abang Mei. Tahniah. Abang Syam yang bagian saksi pula. Terbaik. Dua pandu bang. Bagian saksi. Dia tahu. Tahu betul. Dia lorong tikus, lorong ketapi, celah rel ketapi semua dia tahu. Betul. Ini bahaya. Betul. Dan tahniah juga kat Acap lah. Tunggu Acap sekejap. Acap asyik bergantung lagi tu. Acap. Tahniah kat Rizli bang. Pusing kamera. Tak ada. Relax dulu. Kita relax dulu. Nak cakap tak boleh. Tak boleh. Video, tak apalah. Boleh tak boleh. So kita tunggu sekejap. Tunggu Acap sekejap. Boring. Banyak pun edit ni. Lain Acap. Lain. Jernih. Nampak baik. Nampak Nur kan? Nur Acap. Nampak Nur. Ni mahal. Ada muka. Ada. Nampak lain. Gambar tu bila kau ambil tu lama kan? Ni zaman jahiliah tu. Nampak beza. Sekarang beza, nampak kan? Cerah. Kan? Kau pakai top apa? Apa muka tu? Fair lovely. Tabita. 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 Narita tadi. Tabita. Lain eh, tengok Acap atas bawah nampak. Sekarang ni pun tengok muka. Tak ada darah bang muka dia. Lepas tu nampak bersegi. Nampak jemaah, muka jemaah. Muka tak ada darah. Kau first time Acap? First time. Ha? First time kahwin tiga? Tapi doakan lah. Doakan, amin. Doakan, semoga memudahkan segala urusan kan. Tiga kawan semua datang. Cap pun lain lah. Cap lain. Tapi tetap lah ada. Tapi dia tak motorsport. Musim. Orang lain pakai jubah lah. Betul. Tapi sedap ni mata orang nampak. Tadi, cerita dia bang tadi. Dia nak pergi ambil dia tadi. Dia pakai seluar pendek. Itu lah. Kau jangan buat hal. Dia tukar seluar dulu. Jangan buat hal. Itu lah. Tapi nampak tau. Waka Travel. Padu. Okey gang, kita nak hantar Acap ni. Aku pula nervous. Kita dah boleh makan-makan dah. Jom. Tu ada time ni. Jom. Ada. Pagi-pagi glory jeep kita. Aduh. Aku share dengan aku. 2 4 aku share. 7 banyak. Jadi aku share dengan aku tak apa. Kita orang ni kita sini. Kita orang cuma lot. Apa punya? Pergi. Jom. Cuaca hujan pagi ni geng. Cuaca hujan. So kita relax jap. Sekarang pukul 8.10 minit. Flight kita pukul 9. Kita nak bagi dan cantik you ambil dia cukup lah. Ha? Sama-sama lah. Semua seorang satu. Ayuh,
So kita bagi Little Joe Malaysia Airlines dekat diorang. Thank you so much. Mantap. So nanti kita bagi semua. Semua dapat eh? Dapat. Alright, thank you. Belakang dapat belakang? Dapat. Ha? Sarah tak dapat lagi. Nanti bagi dia satu. Nanti bagi satu, okay. Okay. Terima kasih. Thank you. Bye-bye. Bye. Okay. How are you? Oh, lama. Terima kasih. Little Joe Malaysia Airlines. Terima kasih. Mantap. Hello. Hey, guys. Little Joe Malaysia Airlines. Oh. Eh, hey, Pekin ke? Ah, siap. Abang, siap. Siap. Okay. Apa okay. Latest movie terbaru? Bulan 10. Bulan 10 cerita apa? Bulan 1. Lagi ada orang lagi. Little Joe Malaysia Airlines. Okay. Mana dekat sini lo? Dekat sini. Ah, buat saya. Okay. Di sini. Ah, sini dah. Oh, bagus ah di sini. Ya. 1 2 3. Okey. Okey. Boleh. Okay. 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 1 2 3. Okey. Okey. Terima kasih, Pak. Thank you. Okey, jom kita. Let's go. Bye. So kita dah mendarat di airport. Jom kita tengok apa aktiviti kita hari ni. Agenda kita di Jakarta guys. Sebenarnya kita kat Jakarta. Okey, jom. Alright guys, sampai. Sampai baru keluar ni. Orang ambil beg apa semua. So kita cari transport lah. Okay. Kena BYD. BYD from China. Bluebird. Mari kita. So kita ke kita naik dah ni. Electric guys. Kita ke ni ke hotel dulu. Okey. Electric 100%. Ini sket bel apa? 100% nya electric ya semuanya. Iya. Yeah. Wah, BYD China. Build your dream. Oh, semua electric tu. Tak bunyi enjin ke? Tayar je elektrik padu. Ni guys, view Jakarta ni guys. Sana sini view Jakarta. Kita pusing-pusing sekejap. Hotel ni.
Hotel apa ni, Pak? Tram Besi. Tram Besi. Cantik. Hotel Tram Besi di Jakarta. Ini view Jakarta Selatan. Banyak view. Padang dia besar. Parking dia buat event mantap ni. Luas. Taman tema. Taman tema. Cantik besar. Tapi bilik ni cun, geng. Hotel ni, Tram Besi ni, kau datang kat Jakarta ni, kau boleh check in kat sini. Padu, padu. Hotel ni baru setahun. Ni nanti kasih BA suruh buat promotion. Ya. 1809 bilik. Nanti kita tengok kamar, kita tengok kamar. Bos bawa tua. Owner dia bawa kita tua, geng. Alamak, besarnya. Cantik view dia, nampak. Ini kalau afternoon tak ada apa-apa, minum kopi. Minum kopi, duduk santai-santai. Komputer, periksa beginilah. Ini kalau nak booking di website lagi murah ya. Booking dari website. Ni lagi kemas. Cantik baru. Ada petik ais apa semua, kan? Ada petik ais. Microwave. Toilet pun tengah bersih. Cantik lah. Ada bathtub. Cantik. Kosong, memang tak bagi orang. Ya, tak bagi orang, kadang-kadang show lah. Cantik. Meeting area dia pun besar, geng. Dekat 7 ni. Belah sana besar lagi. Tu, geng, Tram Besi Hotel. Mantap.